Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Apa khabar semua? Salam sejahtera. Selamat datang ke webinar Modern Classroom Experience malam ini. Bersama saya lagi, Muhammad Fikri bin Muhammad Syukri. Kita akan bincang tentang browser Microsoft Edge dalam Edge for Ed. Okey, jadi sementara kita menantikan rakan-rakan penonton yang lain masuk, apa kata anda perkenalkan diri, dari mana anda datang, siapa nama anda, okey? Dan kalau anda seorang guru, mengajar di sekolah mana? Kalau anda seorang pensyarah, mengajar di universiti atau college mana? Ataupun anda bukan seorang pendidik, tapi seorang pelajar ataupun sesiapa sahaja pun, perkenalkan diri supaya kita kenal siapa anda. Okey, dan kalau boleh sila tuliskan juga apakah hasrat anda, okey, apakah yang anda nak belajar malam ni dari Microsoft Edge. Pernah dengar ke tidak, okey? Okey, jadi sementara kita menantikan rakan-rakan yang lain masuk, okey. Mari kita lihat siapa yang telah bersama pada malam ini. Okey, kita ada bersama dengan kita. Wah, channel Dr. Su, Dr. Suhaila. Okey, terima kasih Dr. Su daripada UiTM Pulau Pinang, okey. Kita ada siapa lagi? Nin Neong, okay, terima kasih. Okay, selamat petang. Okay, kita ada Hatikda binti Mat Zaki. Okay, assalamualaikum, salam sejahtera dari Kolej Majlis Kelasi Pulau Pinang. Waktu salam. Okay, rakan kita daripada Pulau Pinang. Okay, kita ada Chong NB. Okay, salam sejahtera, terima kasih Cikgu Chong. Cikgu ke ni ha? Saya rasa Cikgu ke ni. Okay, MOE tu kan. Okay, dan Nin Neong, okay, salam saya. Okay, dari Pulau Pinang, ramai orang Pinang malam ni ya. Okay, alright. Okay. Dan kita ada juga daripada SMK Desa Cempaka, Anissa Wanis binti Hassan. Terima kasih Cikgu Anis. Ha, dan kita ada ini Puan Zanita. Assalamualaikum warahmatullahi. Okey, ramai dah malam ni ya. Muhammad Syaril dari Bandar Baru Kedah. Ramai orang utara malam ni ya, Muhammad Syaril. Terima kasih ya sama dengan saya. Kami pada malam ini kita akan belajar tentang H4F. Okey, baik, malam ini kita dalam satu jam setengah, okey. InsyaAllah saya akan kongsikan kepada anda, okey, bukan sahaja tentang Microsoft Edge yang kita boleh gunakan di laptop, tapi juga bagaimana kita boleh gunakan Microsoft Edge dekat dalam handphone kita dan bagaimana kita boleh synchronize antara apa yang kita save dalam handphone kita dalam Microsoft Edge dengan apa dalam laptop kita, okey. So, mari kita lihat lagi siapa bersama kita pada malam ini. Okey. Okey, siapa lagi bersama kita malam ini? Okey. Alright, kita ada Nurul Husna. Assalamualaikum, Hasnul SIGS Johor. Ni tak silap saya Sultan Ibrahim Girls School. Betul tak? Ha? Cikgu Nur Husna eh? Nur Husna ke Hasina ni? Okey. Namanya Nur Husna, bawah tu Hasina. Okey, mungkin dua nama berarti. Terima kasih ya. Okey. Dan kita ada Syuhada binti Ma'isa. Okey, orang Perlis. Terima kasih Cikgu Syuhada. Kita ada Jurimah Yusof. Assalamualaikum. Okey, Cikgu. Ha, sementara tu tolong share Cikgu ya. Sama ada anda ikut melalui Facebook atau Facebook Modern Classroom Experience ataupun anda ikut daripada melalui YouTube Modern Classroom Experience, okay? tolong share biar ramai dapat manfaat. Sebab kenapa saya yakin nak bincang tentang Microsoft ini jarang-jarang diadakan, nah? Mungkin saya sendiri belum pernah lihat, nah? Sekurang-kurangnya di Malaysia, okey, mana-mana pendidik yang memperkenalkan secara mendalam tentang Microsoft Edge. Mungkin ada, mungkin tak sampai pengetahuan saya, tapi jarang-jarang saya dengar, okey. So harap-harap malam ni special, okey. Dan kita ada Cikgu Aman Abdul Rahman Ali Bashar. Assalamualaikum, Cikgu Aman, terima kasih support, okey. Dan Cikgu Aman salah seorang, okey, yang orang kuat pendokong Modern Classroom Experience, okey. Kita ada juga Siti Zuraida. Assalamualaikum, Assalamualaikum.
Okey, glad sampai lagi bersama kita pada malam ini. Okey. Okey, mari kita lihat lagi. Siapa lagi? Siapa lagi? Okey, kita ada. Okey. Oh, Cikgu Aman dari SMK Jenjarum. Okey, hebat juga, Man. Terima kasih juga, Man. Terima kasih banyak-banyak. Okey. Dan kita ada Zuriana binti Yasa. Assalamualaikum. Salam. Okey, kita ada Gurujit Kaur MS MGSKL. Hai semua. Methodist Girls School Kuala Lumpur. Betul? Okey, ni sekolah anak saya ni. Okey. Terima kasih Cikgu Gurujit. Kalau betul lah MGSKL tu Methodist Girls School, okey. So terima kasih Cikgu Gurujit bersama saya pada malam ini. Okey. Dan Oni Jaya 76. Assalamualaikum. Salam dari SK Hijrah Badung Daru Sarawak. Okey, terima kasih orang Daru jauh. Daru saya pernah sampai ke Daru ah, nak pergi ke Mukah, kemudian saya pergi ke mana? Matu, dan sudah tentulah saya singgah ke Daru satu ketika dahulu. Okey. Dan juga bersama Cikgu Syamsyo Nizam, Assalamualaikum. Okey. Cikgu Nurisha SK Tasik Apong. Okey. Ya, kita ada Fauzi Muhammad Noor, okey, masuk melalui Facebook. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Cikgu Gurujit, okey, dari MGS. Okay. Terima kasih. Okey. Yang Cikgu Nurisha Sungai Petani, okey, orang Kedah. Okey, tolong share, tolong share. Sama ada share Facebook atau share apa ni, YouTube Modern Classroom. Dan juga kepada penonton siaran ulangan, okay, iaitu yang mereka yang akan tonton barangkali tak sempat ikut ketika ini, yang tonton selepas ini, okay, siaran ulangan di YouTube maupun di Facebook Modern Classroom Experience, juga selamat datang. Terima kasih kerana bersama dengan saya pada malam ini. Okay, okay, mari kita lihat dulu, okay, sementara kita akan lihat lagi siapa bersama pada malam ini. Okay, mari kita lihat okay, sedikit info tentang tentang program pada malam ini ya. Okey. Okey. Alright. Okey, jadi tajuk kita malam ini ialah H for Ed. Okey, H for Ed. Okey. Ed tu maksudnya education lah sudah tentu, okey. Pelayar web termoden untuk tahun 2022 Microsoft Edge untuk penyelidikan, pengajaran dan pembelajaran. Okey, so insyaAllah banyak fungsi Edge ini ya. Okey. Dan saya nak ucap terima kasih kepada semua pihak yang terlibat bantu menjayakan webinar pada malam ini. Webinar Edge for Edge ini ialah anjuran AR EduTech. Okey. AR EduTech Teach Digital School. Okey. Iaitu sebuah syarikat yang memfokus kepada membantu guru-guru, okey, menjalankan pengajaran pembelajaran digital khususnya melalui peranti Microsoft Surface, okey. Dan juga terima kasih kepada Microsoft kerana menaja bengkel kita pada malam ini. Thank you very much Microsoft Malaysia. Dan juga program ini dengan kerjasama sektor sumber dan teknologi pendidikan JPN Selangor, okey, dan dijalankan oleh saya mewakili Fitri Syukri Digital melalui Modern Classroom Experience Program dengan sokongan Digital Classroom Experience. Okey. Baik-baik tuan-tuan dan puan, okey. Tolong share ya, tolong share lagi, nanti kita akan lihat sikit lagi siapa yang lagi bersama kita pada malam ini, okey. Kita ada Tap Anak Jigbet, okey. Hai, selamat jumpa cikgu, okey. Khalafis, eh, sama Cikgu Fitri, Cikgu Khalafis dari Bintulu ya, okey. Dan ni dari Batu Gajah, Cikgu Ros Emiliana Kartina binti Muhammad, okey, SMK Sultan Yusof, okey. Dan kita siapa lagi ya, Azniah binti Abdullah SMK Seri Badung, Merbuk Kedah, okey, orang Kedah, okey. Dan Cikgu Khalafis, faham betul Cikgu Khalafis daripada Bintulu, Sarawak, okey. So, mari kita lihat apakah isi kandungan pada malam ini, okey. Jadi sebelum saya teruskan, okey, saya nak ucapkan lagi sekali berbanyak terima kasih kepada semua pihak yang terlibat, AR EduTech, Microsoft, SSTP, JPN Selangor, Modern Classroom Experience, Digital Classroom, okey. Dan okey, mungkin ramai juga tertunggu-tunggu, okey. Okey, ada tak sijil ataupun mata kredit? InsyaAllah nanti saya akan berikan link pautan kepada form untuk anda isikan butiran bagi anda mendapatkan mata kredit 2 jam malam ini, okey, untuk SPL KPM dan juga ECJ yang kita akan sediakan selepas program ini. Bukan hari ini, bukan esok, beri masa sedikit untuk ECJ yang, okey. Okey, dan kepada penonton siaran ulangan juga, okey, untuk mendapatkan mata kredit dan ECJ masih boleh dalam tempoh 1 minggu. Jadi kalau anda, ada rakan anda tak dapat ikut pada malam ini, okey,
Kalau ada rakan anda tak dapat ikut pada malam ini, barangkali sibuk ada urusan yang lain, tolong berikan link yang sama yang anda ikut di Facebook maupun di YouTube, okey? Dan mereka boleh ikut siaran ulangan, isikan pautan yang saya akan berikan di hujung webinar ini untuk mereka juga layak mendapat e-sijil dan juga 2 jam mata kredit, okey, untuk SPL KPM, bagi khususnya bagi guru yang berkhidmat di bawah KPM. Bagi guru atau pendidik yang mungkin tidak berkhidmat di bawah KPM, anda boleh dapat e-sijil, okey. Baik, sikit lagi sebelum kita start, sikit lagi beberapa lagi yang tak sampai hati, tak sebut nama kan, okey. Kita ada Khairul Nisa Ahmad daripada Muar Johor. Assalamualaikum, okey. Siapa lagi? Salina Lina. Assalamualaikum. Saya Cikgu Salina SK Cenor Maran Pahang. Okay. Selamat datang orang Pahang. Okay. Okay. Dan kita ada Nor Liza Zainal SMK Perempuan Raja Zarina. Ni di Kelang kan? Okay. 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 Kita Nasriyah Azari. Assalamualaikum. Okay. Dan Nora Nordin. Assalamualaikum. Okay. Ramai bagi salam malam ni. Okay. Jadi insyaAllah kita jawab salam. Semoga yang memberi salam itu, okay, mendapat kebaikan lebih daripada yang menjawab salam. Semua kita semua dapat kebaikan darinya. Okey, baik tuan-tuan puan-puan. Okey. Jadi saya nak sharekan sikit ya tentang Microsoft Edge ni, okey, kepada anda yang mungkin first time, okey. First timer, okey. Okey. Jadi saya nak tanya dulu ah, okey. Kita lihat ni di sini ya, okey, tajuk, okey, skrin besar ni, okey. Di tengah tu macam bola tu, bola warna hijau tu, okey. Ha, itu ialah lambang ikon Microsoft Edge, okey, ikon Microsoft Edge, okey. Saya nak tanya, siapa di antara anda yang, okey, sebelum ini tak pernah pun guna Microsoft Edge? Ada tak? Ha, tak pernah. Macam ini first time dengar Edge, ha? Ataupun mungkin beli laptop tu ada, laptop Windows ada tapi tak pernah klik pun. Okey, ha, beli laptop tu terus soalan pertama, kat mana nak download Mozilla lah, Chrome lah, Opera kan, padahal browser ada depan mata, okey. Ataupun anda mungkin tidak menggunakan Windows, barangkali anda guna Macintosh, MacBook ke ataupun iPad ke, okey, yang mana anda tak tahu sebenarnya anda boleh install Microsoft Edge. Okay. Siapa di antara anda malam ni first time dengar Edge? Sila tulis dekat ruangan komen. Ada tak malam ni first time dengar Microsoft Edge, okey? Atau kalau anda memang pernah guna, sila nyatakan dah berapa lama anda menggunakan Microsoft Edge, okey? Baik, okey. Jadi untuk anda yang first time, okay, yang apa ni, inilah malam ni kali pertama anda dengar dan tidak ada di dalam laptop anda ataupun peranti anda, okay, berita baik, okay, Microsoft Edge boleh dimuat turun, digunakan untuk sebenarnya lebih daripada 4 dipanggil operating system, okay. So yang pertama, kalau anda membeli laptop yang menggunakan Microsoft Windows, okay, sudah tentulah anda akan mendapat Microsoft Edge tu memang dah tersedia, okay? Edge dah tersedia dekat dalam Windows anda. Sama-sama anda beli laptop Windows 11, Windows 10, okay? Okay, itu yang pertama, okay? Kemudian sekiranya anda menggunakan laptop MacBook barangkali, okay? Anda boleh install Microsoft Edge for Mac OS, okay? Kalau anda menggunakan iPad, anda boleh install juga, okay? So pergi ke App Store, okey. Kalau anda menggunakan iPhone, anda boleh dapatkan Microsoft Edge for iOS. Dan sekiranya anda menggunakan tablet Android ataupun smartphone Android, okey, anda boleh mendapatkan Microsoft Edge for Android di Google Play, okey. Dan ada satu lagi sebenarnya, dengan Linux pun boleh menggunakan Microsoft Edge, okey. So bagaimana nak dapatkan? Senang saja, anda pergi dekat ruangan search, anda type saja download Microsoft Edge web browser. Typekan saja download Microsoft Edge web browser, okey, dan ikut saja pautan diberikan, okey. Dan kalau anda beri laptop menggunakan laptop Windows, saya yakin dah pun tersedia, okey, sudah pun tersedia, okey. So jadi kepada anda yang mungkin malam ni first time dengar, tak ada pun, so saya beri masa sedikit lah, kalau boleh sila pergi installkan Microsoft Edge ini supaya anda boleh ikut apa saya akan sampaikan nanti. Dan okey, mungkin ada di antara anda pula, okey, barangkali dah ada dalam laptop tapi dalam phone, okey, dalam phone anda tak ada Microsoft Edge, okey. So anda boleh, kalau anda guna Android, pergi ke Google Play Store, cari Microsoft Edge. Kalau anda guna iPhone, pergi ke App Store, cari Microsoft Edge. Dan kalau boleh, tolong download, okey, sebab saya akan sharekan juga bagaimana Edge menggunakan
handphone, smartphone anda. Okey. Dan yang lagi best nanti bagaimana apa yang ada dalam edge di handphone anda boleh berkongsi bahan dengan edge di dalam laptop anda. Okey. So kita lihat dulu beberapa rakan-rakan guru yang telah memberikan respon. Okey. Dah pernah guna atau tak pernah guna. Okey. Okey. Kita lihat sini. Okey. Okey. Ramai ni yang dah masuk. Okey. Maksudnya tu okay, Frankie, AK Dana. Okey. Salam dari sibuk. Terima kasih. Cikgu Frankie. Kita ada siapa lagi? Afizam dari SKBBB Selangor. Okey. Fatimah Aidah. Assalamualaikum. Okey. Okey. Cikgu Zuriana binti Yasa kata tak pernah. Okey. Tak apa. There's, ada satu istilah bahasa Inggeris apa? There's always a first time. Betul tak? There's always a first time. So, malam ni barangkali first time tu cikgu. Okey. Guna Microsoft Edge. Kita siapa lagi? Sarkawi Abu Hassan tak pernah guna. Okey. Tak salah. Okey. Fatimah Aidah pun tak pernah guna. Okey. Nur Nordin kata saya first time yang tahu Microsoft Word goodbye. Okey. Okay. Alright. Okey. Tak apa. Okey. Alright. Normal. Normal. Kita kesuk Microsoft kan. Ramai yang sama ada bayangkan Windows ataupun Word ataupun PowerPoint. Tak tahu pun ada Edge. Ada satu lagi. Surface lah ni. Saya akan tunjukkan di Surface. Okay. Okay. Dan okay. Dr. Su kata the best Microsoft Edge. Ini pengguna tegar ni. Okay. Alright. Okay. Cikgu Zuriana boleh explore. Ya, sila explore. Okay. Ni mungkin ramai seperti Cikgu Rahayu ni. Okay. Dia kata pernah tapi jarang guna. Saya kira ramai actually pernah guna Edge. Pernah buka cuma jarang guna. Mungkin menggunakan browser yang lain sebagai browser yang tetap, yang standard. Sebab maklumlah segi statistik browser yang segi paling tinggi penggunaan di dunia adalah Google Chrome, diikuti oleh Safari, dan Edge kini telah pun nombor 3 dan sikit lagi nak menyamai Safari. Dan kadang Edge adalah browser yang antara terbaru, kemudian diikuti oleh Mozilla, Firefox dan Opera. Okey. Okey, cikgu Kok Meng E King kata tak pernah. Okey. Okey, cikgu ni saya salam, tolong kata. Okey. Cikgu Noliza pun ada guna juga sekali-sekala. Okay. Sekali-sekala. Okay. Okay. Cikgu Salina Lina baru je guna sejak beli laptop baru last year. Ni mesti beli Surface kan? Okay. Okay. Cikgu Hazlinda guna masa kuliah buka file kuliah. Yes. Okay. Saya akan kongsikan tentang penggunaan PDF dalam Edge dan kelebihan menggunakan buka PDF dalam Edge hari ini nanti. Okay. Okay. Dan bagaimana anda boleh tulis di atas PDF yang menggunakan melalui Edge. Okay. Betul, baru sebut Cikgu Hazlina boleh terus conteng. Conteng apa ni? Maksudnya nanti anda boleh tuliskan apa yang anda PDF anda ada menggunakan Edge ni. Okey. Cikgu Aichin salam. Okey, salam Cikgu. Okey. Okey, Cikgu Khalafiz kenal Microsoft Edge bila guna Surface. Okey, itulah ramai orang kenal Edge bila guna Surface. Okey. Ada masa Go 3 Taskbar Explore. Ha, Cikgu Rahayu. Okey, dah ada tu guna Cikgu. Okey, guna je. Okey, tak bukan perlu explore, guna. Malam ni kita ajar. Okey. Adura Osman beli laptop baru memang dah ada pernah guna contoh-contoh PDF. Okey, ramai pernah yang pernah guna lebih untuk PDF. Okey. Syakira tak pernah. Okey, tak apa. Okey. Anis Salwanis, okey, start guna bila guna Surface. Okey, ramai ni, ramai. Okey, kita ada sini. Okey. Adura Osman bila mengajar PDP memang guna Microsoft Edge untuk conteng buku teks digital. Ha, okey, itu satu kelebihan yang telah diberikan oleh Cikgu Adura. Kita akan bersama-sama belajar. Okey. Okey, dan kita lihat okey, siapa lagi? Ni Dr. Su tambah lagi. Best guna Edge, okey, boleh open PDF terus annotate. Annotate ni maksudnya apa? Boleh tulis okey. Ha, okey, dan type atas PDF yang digunakan oleh Edge, okey. Alright, okey. So mari kita lihat okey. Sambil anda download Microsoft Edge, saya nak perkenalkan sponsor kita pada malam ini ya. Okey, sponsor kita pada malam ini, terima kasih Microsoft, okey. Dan AR EduTech, okey. Di mana sponsor kita malam ini perkenalkan Microsoft Surface, iaitu laptop modern menggunakan Windows 10 Pro dan 11 Pro. Sudah tentu ada HK. Kalau anda lihat di sini, okey, kita ada Microsoft Surface Pro 8 di atas kiri. Cantik. Baru keluar. Tak lama lagi sampai ke Malaysia. Microsoft Surface Laptop 4 di atas kanan. Di bawah tu Microsoft Surface Laptop Studio. Akan masuk Malaysia tak lama lagi. Dan yang banyak guna Microsoft Surface Go 3 juga. Okey. So kalau anda berminat mahu dapatkan Microsoft Surface, boleh hubungi 013-3757-3371. Okey. Dan saya juga menggunakan Microsoft Surface Go pada malam ni ya, bersama dengan ni apa ni? Ini adalah Surface Pen. Okey, untuk demo nanti. Ada demo nanti. Okey, baik. Alright, okey. Okay, jadi saya nak berikan sedikit sejarah Edge ni. Okey, sebab ramai kita tak pernah dengar. Okey, saya yakin anda mungkin
Sebagai anda mungkin first time tu tak pernah dengar H, tapi saya yakin ramai di sini sebenarnya anda mesti pernah guna Internet Explorer 11, betul tak? Pernah tak guna Internet Explorer itu, kan? Kan? Okay. So mungkin satu ketika dahulu inilah barangkali ialah apa ni? Ialah browser standard anda, your browser, okay? Barangkali itulah browser anda satu ketika dahulu, okay? Jadi kini dengan dengan adanya terbaik, okay, dan kalau saya pergi lah, okay. Dan dulunya adalah Internet Explorer, okay. Kemudian Microsoft telah upgrade browser mereka ke Microsoft Edge versi pertama, okay. Microsoft Edge versi pertama, okay. Di segi logo pun hampir sama, kan? Okay, dua-dua tulisannya E, okay. Dulu E melambang Explorer, kemudian E melambang Edge, okay. Namun, okay, pada tahun, tak silap saya, tahun 2020, Microsoft telah perkenalkan Microsoft Edge yang baharu, okay. Microsoft Edge yang baharu yang menggunakan teknologi Chromium sebagai pelantar. Menggunakan apa? Teknologi Chromium. Ha. Tolong ingat, ha, teknologi Chromium ni kenapa? Sebab nanti dekat dalam nak isi form untuk sijil dan mata kredit ada soalan, okay, ada 5 soalan yang ringkas. Salah satu soalannya dia akan bertanya apa? Dia akan tanya apakah persamaan di antara dia akan tanya kenapa kalau anda yang selama ni guna contoh browser Chrome, okay, anda tak perlu risau guna Edge, anda boleh import extension, okay, kerana Microsoft Edge dan Chrome sama-sama menggunakan pelantar Chromium, okey, menggunakan teknologi Chromium. Soalan saya tu saya tanya apa tahu? Pilihan jawapan tu termasuklah kenapa? Jawapan satu je betul yang tulis Chromium, ah. So ingat, tolong ingat, catat mana-mana kalau nampak Chromium itulah jawapannya. Ha, ni tip bagi bagi jawapan siap-siap ni. Okey. Baik, kita lihat lagi beberapa komen-komen, okey. Okey, kita ada Tuan Faraziah, okey. Saya guna masa PDPR. Okey. Okay, baik, ramai guna WhatsApp PDPR. Okay, akhir Puan Syafiq dah guna Edge tapi not fully utilised. Malam ni kita belajar bagaimana nak fully utilisekan Edge. Okay, so jadi mari kita lihat lagi. Okay, next one. Okay, alright. Okay, jadi saya akan perkenalkan kepada anda, okay, beberapa ciri Edge, okay, iaitu Edge untuk web capture, okay, Edge untuk read aloud, okay. Maksudnya lepas ni kalau ada laman web tertentu, anda boleh apa, Edge akan tolong baca untuk kita, okey. Kemudian Edge untuk collection, ini ciri yang paling best. Mesh, Mesh Solver dan juga penggunaan PDF dan annotate, okey. So ini antara ciri-ciri yang kita akan belajar tentang Edge, okey. So sebelum kita masuk ke Edge, kita akan belajar first collection dulu, ya, okey. Saya nak tunjukkan screen saya daripada Surface saya, okey. Alright, sekejap ya. Okay, jadi kita sekarang, okay, ini adalah screen Surface saya. Okay, baik. Okay, sekejap ya. Okay, jadi saya menggunakan Microsoft Surface Go. Okay, Go 2. Okay, Go 2 sini. So, anda boleh dapatkan ini. Go 3 ada, okay, Pro 7 Plus. Akan datang Pro 8, akan datang laptop studio dan juga anda juga boleh dapatkan laptop 4. Okay. Jadi saya nak beritahu sikit kelebihan Surface ni, okay. Kelebihan Surface ni ialah, okay, Surface ni dia sebenarnya satu laptop, nampak macam tablet kan. Dia ada satu laptop yang rupa seperti tablet tapi berfungsi sebagai satu laptop. Yang paling best boleh tulis atas skrin, okay. Okay, ini kelebihan Surface, okay. So bila anda dapatkan Surface, anda sebenarnya mendapatkan dua peranti sekaligus. Satu, anda mendapatkan tablet, anda juga mendapatkan laptop menggunakan Windows, okay. Sebab kadang-kadang kalau kita guna dalam ekosistem lain, anda terpaksa beli laptop dan tablet, dua peranti. Tapi ini dua peranti digabungkan dalam Surface, okay. So cikgu, baik, so mari kita lihat, okay. Ini adalah screen saya, okay, sekejap ya. Okey, saya tengah nak mas paparkan skrin saya, terkeluar sekejap, okey. Eh, sambil-sambil saya akan dah nampak dah. Alright, okey. Okey, jadi
So jadi untuk nak guna Edge ni, saya dah ada dalam laptop saya. Saya ni jenis kalau laptop saya ni, saya suka kosongkan laptop. Ha, saya jarak, saya bukan jenis suka letak apa ikon-ikon. Saya suka kosongkan laptop. Okey. Ha, adakah anda begitu juga? Ke anda jenis dekat laptop tu segala jenis maknanya ikon ada kat situ kan? Okey. Alright. Okey. Satu lagi suka laptop Windows 11 ni, dia punya backdrop dia tu memang cantik betul lah. Okey, cantik kan? Ha, okey. So okey, saya akan tekan, ini adalah browser Edge. Okey. Maka saya buka Edge di sini. Okey, anda lihat Edge. Okey, saya nak anda lihat, the first thing anda boleh buat bila anda buka Edge ialah untuk customisekan dan juga register account anda. Okey. So sila lihat di sini di atas kanan. Okey, atas kanan. Okey. Di atas kanan. Okey. Di atas kanan. Okey, tengok. Okey, saya bawa saya punya apa cursor saya ni. Okey, saya klik kat gambar muka saya ni. Okey, sebab saya dah daftar dah. Okey. So bagi anda yang first time guna Edge ataupun mungkin dah lama guna Edge tapi selama ni anda guna Edge lebih tanpa mendaftar. So yang mencadangkan anda, okey, tekan add profile. Okey, dan anda tekan add dan anda boleh daftarkan, okey. Daftarkan account anda di sini, okey. Daftarkan account anda di sini, okey. Okey, jadi terpulang anda nak guna account personal ataupun account sekolah ataupun account organisasi, okey. So saya ada di sini nampak saya ada dua account. Satu account personal, okey, mfitrimsyukri@outlook.com, satu lagi account kerja, okey, surface1552@digitalclassroom.my, okey, okey. So ini penting ya, okey. Begitu juga bila anda guna handphone nanti, okey, anda daftarkan account anda di situ juga, okey. Kenapa kita akan lihat? Okay. So kita akan pergi yang pertama iaitu collection, okey. So anda nak, saya nak anda semua lihat di atas kanan juga, okey, atas kanan juga, okey. Okey, collection di atas kanan, okey. Nampak ni kan? Collection, klik situ, okey. Ha, okey, ini yang bestnya, okey. Sebab kita ni selalunya kita apa maklumlah, okey. Macam saya suka search berbagai laman web, okey, untuk berbagai tujuan, okey. Kita semua ada banyak, pertama kita masing-masing ada kerjaya kita, kemudian kita ada minat kita, betul, kemudian kita mungkin ada kerja part time ke ataupun hobi ke ataupun kita terlibat dalam AJK masjid ke ataupun persatuan ke. So jadi kadang kita ni ada banyak collection ataupun ada di antara anda yang sambung belajar, okey. So jadi contohnya, okey, contoh, okey, saya ambil contoh, okey. Katakanlah, okey, saya nak cari resepi. Nak cari apa? Resepi, okey. Okey, mari kita lihat. Okey, sebelum tu saya bukan seorang yang pandai masak, okey. Okey. Okey, let's say saya nak cari resepi, nak masak apa? Resepi macam mana? Resepi nasi Arab. Nasi Arab, okey. Makanan kegemaran. Okey. Okay, lihat, okay. So di sini dalam saya punya search result ni, okay. Okay, keluar berbagai pilihan. Katakan sini, okay. Resepi nasi Arab sedap. Saya klik di situ. Okay. Ni bincang nasi Arab ni dah makan ke belum, okay. Alright, okay. Katakan saya macam, wah, ini best lah contoh, okay. Wah, ini best ni. Tapi saya mungkin tak banyak masa nak baca. So apa saya buat? Saya, okay. Ini yang menarik. Saya pergi ke collection, okay. Tengok atas kanan sini. Collection, okay. Ya, okey. Okay, collection. Dan saya boleh tambah sebagai collection, okey. Okey, nampak sini start new collection, okey. Tengah atas kanan start new collection. Okey, saya tambah letak nama contoh kata nasi Arab, okey. Okey, dan saya tekan bawah ni add current page. Okey. So apa berlaku ialah, okey, page ini akan masuk dekat saya punya collection, okey, dalam bawah kategori nasi Arab. Okey, katakan saya pergi ke laman web yang lain, okey. Laman web yang lain, okey, katakan saya tengok let's say laman web apa pula ni? Ni apa ni? Ini ialah gambar, okey. Gambar, okey, nasi Arab, okey. Contoh banyak gambar ni, okey. Tak apa, kita cari yang lain. Tak nak gambar, saya nak apa? Let's say ni ada laman web yang lain, resepi nasi Arab simple, okey. Okey, tapi sangat sedap. Sedap sangat. Okey, guna beras biasa pun jadi. Ha, nasi Arab selalu kena guna beras basmati kan? Ni beras biasa kok. Jadi saya macam tak sempat nak baca tu pun saya nak save. Oh, jap. So apa saya buat? Okey. Saya pergi ke collection tadi tu. Collection. Okey.
dan saya buat apa? Kita tambah ini sebagai collection kita. Okey, tunggu sekejap ya. Okey. Okey, pergi ke collection nasi Arab dan kita add current page. Sudah keluar di sini. Ha, nampak? Okey. So begitulah. Okey, katakan kita pergi laman web yang lain pula. Okey, laman web nasi Arab paling simple. Okey. So saya buka banyak tab ni Okey, contoh kita tutup tab-tab yang lain. Okey. Katakan okay, ni nasi, wow, gambar dia cantik tu. Okay, okay, ini yang menariknya. Okay, bila kita pergi ke collection, okay, kadang-kadang kita tak nak save semua. Okay, contoh apa? Anda mungkin tak mahu save semua. Okay, anda nak save contohnya mana ni? Let's say lah. Ah, ni, ini adalah resepi dia. Okay, contoh anda highlight, okay, highlight yang anda nak save, okay, bahan-bahan nak save bahan je. Okay, okay, so right click, okay, right click, nampak tu add to collection. Ha, saya ulang balik ah. Okey, katakan anda nak save dia punya bahagian ni je. Anda highlight, anda right click kan. Okey. Right click, dekat menu tekan cari situ yang mana? Add to collection, collection yang berkaitan nasi Arab. Okey. So apa akan jadi ialah, okey, nampak tu added nasi Arab, tu nasi Arab. So apa akan jadi bila anda lihat di collection anda? Okey. Bila anda buka di collection anda di bahagian nasi Arab, okey. Ah, yang tadi anda right click tu, dia hanya akan masukkan yang bahagian yang anda right click tu saja. Okey, nampak tak? Okey. So mungkin anda tak save seluruh laman web ini. Anda ya maklum kan laman web dengan iklan dia, dengan gambarnya, kita nak bahagian tertentu saja. Okey. So akan save di situ di mana anda boleh rujuk kemudian, okey. So mari kita lihat lagi apa lagi pilihan yang ada. Let's say lah nak cari video pula. Ha, katakan video nasi Arab Kapsah ni. Video siapa ni? Okay, contoh saya buka satu video YouTube ini. Okay. Okay. Jadi seperti biasa anda boleh pergi ke collection dan oh biasanya tengok dia tengah masak tu. Okay. Alright. Okay. Kita pause dulu. Okay. Okay, kita pause dulu. Pergi ke collection. Dan anda boleh add juga video ini. Okay, sekejap ya. Pergi nasi Arab. Dan add current page. Okay. Dan akan masuk video di bawah tu. Okay, video di bawahnya. Okay. Okay, jadi inilah okay, contoh-contoh bagaimana anda menggunakan collection. So, saya nak share sikit lagi tentang collection ini. Okay. Okay, mari kita lihat balik. Okay. So, di collection di atas kanan ni. Okay, ini adalah collection. Okay, ini adalah senarai collection yang ada pada saya, okay, kombinasi connection saya guna untuk research untuk bengkel malam ini. Ada collection berkaitan dengan saya punya bidang pengajian, okay. Contohnya saya sedang belajar tentang pertahanan, okay, defense pack. Okay, mana ni kita lihat, okay, new collection ni lebih tentang selpol tak tajuk ni, okay. Tajuk ni AUKUS, okay. Ini tentang keselamatan, okay, antarabangsa, okay. So ini collection yang saya telah simpan. Okay. So peranan collection ni dia banyak peranannya. Okay. Paling pentingnya tujuannya ialah anda boleh susun, okay, laman web. Dia berbeza dengan bookmark. Kita biasa tak bookmark kan. Okay. Tapi yang bestnya seperti anda lihat tadi dengan collection ini, okay, anda boleh copy paste apa yang anda nak. Okay. Dan okay. Saya nak tunjuk nanti. Okay. Orang collection ni nanti yang sangat bestnya ialah anda boleh sharekan collection. Contoh ni nasi Arab saya tadi. Nasi Arab, okay. Nampak ada tiga titik. Ah, sebelum tu jap. Ah, dekat collection ni dia ada macam kita boleh tulis nota. Ah, nampak nota. Ah, boleh type nota lagi tu. Okay, contoh nota, okay. Koleksi nasi Arab semasa webinar. Webinar H for at okay. Alright, tekan right situ. Okay, dan anda boleh gerak-gerakkan. Okay, gerakkan ke atas ke bawah ke, okay. Ha, nampak tu? Okay, ha, okay. Okay, kemudian, okay, satu lagi. Anda boleh tekan tiga titik di atas ni. Ah, ini yang seronoknya. Collection banyak, kan kadang kita nak share. So, apa anda boleh buat? Anda boleh share collection ini ke Excel. Ha, ke Excel boleh. Ke mana? Ke OneNote. Okay, ke OneNote. Boleh send ke Word. Okay. Send ke mana? Ke Pinterest. Okay. So take note, boleh send ke Excel, ke OneNote, ke Word dan ke Pinterest. Cuma tak boleh share ke PowerPoint. Okay. Tak boleh share ke mana? Ke PowerPoint. Sebab apa?
Okay, sebab saya tak pastilah, okay, buat masa ini tidak ke PowerPoint, okay. Okay, kenapa saya beritahu ni? Sebab ada dalam soalan, okay. Ada dalam soalan nanti, okay. Salah satu soalannya ialah apa, okay. Collection di dalam Microsoft Edge boleh dikongsikan ke mana kecuali. Kecuali, ha? Kecuali apa? Saya letak pilihan Excel, OneNote, Word, Pinterest dan PowerPoint. So, jawapannya kecuali PowerPoint. Ha, bagi tip jawapan senangnya kelas malam ni. Okey. So, tapi yang menarik ya, yang tentang PowerPoint, okey. Mari kita lihat balik, ha? Inilah collection. Memang sangat mudahlah, okey. Anda boleh buat berbagai collection dan nanti saya akan tunjukkan collection ni boleh anda boleh show citation lagi tu. So, kalau anda yang mungkin tengah buat kaji apa ni research, tulis thesis ke, anda boleh buat citation si ada APA 7. Okay, ha, ini Malaysia banyak guna EPA kan, okay. Chicago, Harvard, IEMLA, okay. Alright, okay. So, dan berbagai-berbagai lagi option yang lain. Yang pentingnya, bila anda guna H, tengok ni, butang collection atas kanan ni. Butang apa? Collection. Alright, okay. So, ini yang pertama. So, mari kita lihat, okay. Okay, sebelum kita teruskan. Apa lagi komen-komen. Okey, jap-jap. Alang-alang. Okey. Nampak butang setting kat sini. Kadang-kadang setengah orang dia punya age tu, apa yang keluar masa dia mula buka laptop itu je lah. Anda boleh customize. Ya. Tekan page setting sini. Anda boleh customize fokus. Fokus. Kalau fokus gambar belakang tak ada. Ha? Dia jadi macam apa? Just background yang plain. Okey. Inspirational. Ada banyak gambar foto. Informational. Okey. Keluar berita-berita. Dan anda boleh customkan. Okey. Show promoted link. Tak nak promoted link pun tak apa. Okay. Kemudian anda boleh customkan apa lagi. Okay. Sekejap. Contohnya anda nak fokus je. Okay. Anda nak informational. Okay. Anda boleh customisekan. Okay. Backgroundnya. Okay. Okay. Berbagai customization anda boleh buat. So, tuan-tuan perempuan jangan lupa. Okay. Dan katakan anda tak nak keluar berita-berita ni. Okay. Nampak apa ni? Content partially visible. Headings only. Berita semua keluar. Tak nampak. Berita pun diturun ke bawah. Tak nampak. Okay. Kalau content visible, semuanya keluar. Okay. Alright. Okay. So, kalau anda nak. Sekejap. Okay. Mungkin anda nak keluar tajuk saja macam tadi. Mana dia? Saya punya. Ni content. Okay, content silap. Okay, headings only. Okay, anda juga boleh personalize. Okay, personalize apa? Okay, anda boleh pilih yang nak keluar berita apa nak keluar. Okay, nak keluar berita apa? Nak keluar top stories ke, berita ke, entertainment ke? So, pilihan anda. Okay, contoh kalau anda nak keluar berita tentang tech and science, tekan tech and science. Nampak tu? Kalau nak keluar berita dunia saja. Katakan contohnya, anda tak minat sains tech ni, tak minat berita dunia tapi nak keluar sukan atau sukan, ha, boleh. Entertainment nak apa? Nak hiburan. So, pilih apakah jenis berita yang anda nak keluar, okay? So, anda boleh personalize, alright? Okay? So, kita nak apa? Headings only untuk malam ini. Okay, sekejap. Saya dah tak nak personalize dah ni. Okay, macam mana ni? Buang balik. Ha, kita refresh je sekarang. Alright, okay. So, macam ni je. Okay. Okay, baik. Alright, okay. So, jadi sebelum saya masuk ke ciri yang kedua, apa pandangan anda tentang collection tadi? Best kan? Okay, alright, okay. So, kita ada siapa lagi? Kita Yu Kok Hui. Salam cantik. Terima kasih Cikgu Yu. Haa, ni best. Cikgu Haslinda lapar lah pula mentang-mentang tunjuk Nasi Arab kan. Okey. Okey, kita ada siapa ni? Zanita. Ilmu baru. Ya, terima kasih. Haa, Cikgu Halafi lapar Nasi Arab pula. Malam ni tentang Ish ya, bukan tentang Nasi Arab ya. Okey. Alright. Okey. Baik. Okey, Jo. Jadi, untuk seterusnya, kita nak lihat tadi collection ya. Collection. Okey, selain itu anda boleh tekan CTRL Shift Y untuk buka collection. Okay. Okay, kita pergi ke seterusnya web capture. Okay, web capture. Okay. Okay. Alright, okay. So kita pergi ke laman web. Cikgu, dah halalang bincang Nasi Arab. Kita Nasi Arab juga boleh cikgu? Ha? Okay, saya tak nak tukar, nasi lain, topik lain. Nasi lain pula. Okay, tersyakul. Okay, katakan Nasi Arab. Okay. Let's say lah, okay. Saya jumpa satu laman web tentang Nasi Arab ni. Contoh, okay. Okay, saya guna topik makanan lah, senang malam ni santai-santai kan. Okay. Katakan saya macam, wow bestnya ni. Dan let's say saya nak screenshot dia. Ok,
Okey, saya nak screenshot. Okey, jangan. Apa boleh saya buat? Okey. Kalau nak screenshot, ada pilihan. Kalau anda menggunakan Surface, okey, so anda boleh tekan di hujung apa? Di hujung pen ini, okey. Kalau anda dah setting, okey. Oh, saya tak setting lagi untuk screenshot, tapi anda juga boleh, okey, tengok atas kanan, abaikan makanan gambar-gambar ni, okey, sementara waktu ni. Nampak, okey, dekat tiga titik atas ni, turun bawah ada pilihan ni, nampak web capture. Apa web capture? Saya ulang balik. Saya tahu. Ramai dengan Cik Viti ulang balik. Kami tak sempat duk tengok si Arab ni. Okey, jap. Okey, saya no. Okey. Nampak tiga titik atas kanan, tiga titik ini, okey. Tiga titik tu cari apa? Cari web capture. Tekan web capture dan anda ada dua pilihan. Anda nak capture bahagian tertentu sahaja atau nak capture full page. Okay. Kita ambil capture area dulu. Okey. Esailah anda nak capture atas ni je. Okey, saya pun contoh macam ni. Okey, nak capture ni saja. Then kita boleh tekan copy dan kita paste dekat tempat lain, Word ke, di PowerPoint ke. Anda juga boleh menulis dekat tempat anda capture tu. Tunggu sekejap. Okey, tadi dah capture kan? Okey, lepas tu ni bestnya. Okey, kalau anda ada Surface Pen, okey, pen ni, okey, Surface Pen, okey, ataupun anda menggunakan barangkali tablet yang lain yang ada pen, okey, anda boleh tekan draw, okey, saya pilih apa-apa pun, boleh contoh, okey, sedap, macam, okey, sedap kan, okey, tak makan je dah kata sedap kan, okey, anda juga boleh erase, yang tulis tadi tu, erase balik, tu dia, apa lagi, okey. Jadi ni antara anda boleh buat contohnya, okey. Okey, contoh. Okey, so boleh pilih lah apa warna, boleh pilih dia segi saiz besar mana dia punya dakwat dia, okey. Alright, okey, tanda right di sini. Okey, kemudian anda boleh sama ada anda boleh save, nampak save, butang save atas kanan ni, save dalam D drive anda, atau anda boleh save ke collection. Collection mana? Collection Nasi Arab lah kan, takkan nak collection UK Defense kan, okey. Nasi Arab ni balik, okey. Ingat tadi collection? Baru belajar 5 minit tadi kan, okey. So bila anda buka collection, bila anda buka collection tadi, tertutup lah pula. Okey, sekejap ya. Okey. So bila anda buka collection anda semula. Okey. Okey, kita tengah share screen balik. Okey. Alright, saya tengah share screen. Oh, dia ambil masa sikit nak share screen. So, sementara nak share screen ini, mari kita lihat komen-komen yang dah ada ramai malam ni. Terima kasih. Okey, baik. Okey. Wow, okey. Banyak komen. Kita tengok apa komen yang saya nak. Okey, okay. Cikgu Syafa Samad. Okey. Tiga titik kena ellipsis. Terima kasih Cikgu Syafa sharekan ilmu pada saya malam ni. Okey. Sekejap, saya nak kena masuk balik stream ya. Okey. Okey, sekejap ya. Okey. Sementara tu saya nak anda tuliskan komen setakat ini, apa idea anda, apakah set collection pertama anda nak buat. Sementara saya nak buka balik, okey, apakah collection pertama yang anda nak bukakan. Okey, mari kita lihat balik. Okey, saya dah masuk balik ke sini, okey. Alright, okey, Cikgu Syafa, terima kasih. Puan Syafa, okey, Puan Syafa, okey, terima kasih, okey. Puan Syafa Samad daripada College Community Bandar Darul Aman kan, okey. Okey, so kita lihat balik collection kita tadi, mana collection saya, okey. Ingat tadi, okey, collection Nasi Arab tadi tu ada ke tidak? Okey. Alright, ingat tadi yang saya telah capture screen kan? Nampak tu bawah tu? Tu nampak tu? Kan ada tanda right tu? Okey. Nampak dia masuk collection. Dan jangan lupa collection ni anda boleh export ke Excel, OneNote, Word ataupun ke Pinterest. Okey. Baik. Alright. So mari kita belajar lagi tentang nak macam mana kalau kita nak capture keseluruhan pula. Okey, sama pergi ke ellipsis ni, tiga titik ellipsis ni, tekan web capture dan anda boleh capture full page pula. Okey, kalau capture full page, ini menarik. Sebab kalau kita contoh anda
tengah melayari laman web, jumpa laman web yang sesuai untuk nak share dengan pelajar anda sebagainya. Okey, anda tekan web capture, keseluruhannya boleh anda capturekan. Okey. Okey, masa sikit okay, nak loading ni. Okey. Dan anda boleh save kan. Dah capture nanti anda boleh save. Anda boleh tulis atasnya kalau anda ada pen. Pen apa terbaik? Sudah tentulah pen. Pen surface. Okey. Dan anda boleh erase. Okey. So banyak benda boleh buat dengan Edge ni. Siapa kata Edge ni sekadar browser, betul? Alright. Okey. So banyak anda boleh lakukan dan anda juga boleh add to collection. Okey. Okey. Alright. Okey. So inilah yang seterusnya. Okey. Iaitu anda boleh apa tadi? Web capture. Okey. So ellipsis di atas ni. So mari kita lihat pula seterusnya. Okey, seterusnya selepas web capture apa pula yang kita boleh belajar? Okey. Kita boleh belajar pula tentang read aloud. Ha, read aloud ni okey. Dia satu fungsi di mana Edge akan tolong baca untuk kita. Edge akan tolong apa? Tolong baca untuk kita. Okey, sekejap ya. Cuma okay, saya tak pasti bila share-share dalam StreamYard saya ni adakah anda boleh dengar atau tidak, tapi macam biasa mari kita pergi ke okay, contohnya okay, sekejap. Okey, saya pergi ke laman web yang lainlah pula. Okey, laman lain pula. Okey. So, kadang-kadang banyak iklan sebagainya. So, caranya anda pergi ke ellipsis atau tiga titik di atas ni, okey. Cari di bawah tu read aloud. Nampak read aloud. Cari read aloud. Okey. Apa akan berlaku? Okey. Cuma mungkin for years ago, share on Pinterest, share on Facebook, share on Twitter. Share. Boleh dengar? Boleh dengar? Okey, mungkin bergema sikit eh, tapi di sini ada ciri anda boleh voice dia akan tolong baca, dan yang menariknya anda boleh pilih di atas kanan ni nak dia baca kalau dalam slang atau bahasa apa. Banyak sini eh. Ada English, rupanya English ni pada Microsoft David English, Mark English, Azira English ke. Ada berbagai lah. Tengok, okay, Malaysia ada lah. BM. Ya Allah, Alhamdulillah ada juga Malay ni. Ha, okay, Malay pun ada. Okay. So, berbagai bahasa. Okay, mari kita lihat kalau Malay. Okay. Saya minta maaf kalau anda tak dengar. Dengan hanya tengok resipi yang dikongsikan pasti menjadi dan boleh dimakan bersama keluarga. Okey, so saya cadangkan anda explore apa fungsi read aloud. Okey, read aloud. Okey, dan saya tambah lagi kadang-kadang pasal tak? Iklan banyak dan kita kadang anda dan mungkin student anda khususnya anda tak nak dia macam terleka dengan apa ni, heboh media sosial benda semua ni. Okey, so okey. Anda nampak di atas ni ada enter immersive reader. Nak tahu ni, enter immersive reader. Tekan yang itu, jeng, apa akan berlaku? Okey. Maka hanya keluar apa kandungan utama sahaja. Ha, kandungan utama sahaja akan keluar. Okay. Dan di sini ada read aloud pun ada juga macam tadi. Okay. Anda boleh pilih nak teks ni contohnya font apa, nak tukar font ke. Okay. Nak font macam Comic Sans ke. Anda boleh tukar tema dia. Okay. Tema background. Okay. Ataupun boleh tukar text size nak bagi besar lagi. Ha, boleh besar, okey. Nak spacing lagi, okey. So berbagai pilihan, grammar tool pun ada, okey. Reading preference pun ada. Nak dia baca contoh satu line saja. Nampak tak? Ha, tiga line saja. Okey, atau lebih sikit, okey. Macam ni ah. Untuk fokus, okey. Maklum sekarang pelajar kita zaman sekarang ni dia orang macam hilang fokus mudah kan? Okey. Maklumlah duk biasa dengan media sosial. So kita pilih nak dia baca banyak mana. Okay. Kemudian picture dictionary. Okay. Saya pun boleh explore picture dictionary ni. Okay. So ada berbagai pilihan. Ada boleh translate lah pula. Okay. Kita lihat ni bahasa Melayu dah. Kalau kita translate ke Arabic. Jadi apa eh? Translate entire page. Okay. Ha, dia boleh translate cikgu. Ha, cikgu bahasa Arab kalau sini best kan? Ha, tak kisah bahasa apa pun. Okay. Alright, so pergi ke reading preference, cari translation, dia akan translate. Tadi yang bahasa Melayu kan, ini translate bahasa Inggeris pula. Ah, okay.
So berbagai berbagai okay, Cikgu Zanita kata re-allow menarik teruja, betul. Dan saya yakin re-allow ni tentang perempuan, okay, re-allow ni dia memberi dia paling bermakna untuk pelajar, khususnya pelajar, okay. Sebab kadang-kadang contohnya lah, terutama anda mengajar subjek bahasa Inggeris ke, bahasa Melayu ke, bahasa Jepun, bahasa Arab dan apa bahasa yang lain, okay, untuk dia mendengar, okay. So jadi yakinlah anda explore, gunakan, insyaAllah, okay, insyaAllah. Okay, so ini namanya, okay, bagaimana nak masuk sinema ni, okay. Cik Fitri, saya lupa cik ceritakan apa tadi. Okay, saya ini saya tengok di atas ni, ingat. Ini lamanya, oh minta maaf, saya lupa nak tunjuk lagi, okay. Alright, okay. Jadi ini adalah laman yang asal tadi kan. Okay, laman yang asal tadi, okay. Dengan ada iklannya, ada banyak gambar. So kita nak fokus kepada konten sahaja. Fokus ke mana? Ke konten. Tekanlah di atas ni, nampak tu ada macam buku dan juga macam stereo sound ni. Okay, enter immersive reader ataupun anda tekan F9. Okay, tekan F9. Okay, so dia akan convert laman web tadi ke konten utama sahaja, bukan iklan-iklan, dan anda boleh explore untuk read aloud, tukarkan font, grammar tool dan juga reading preferences, termasuklah translation, okay. Alright, so ini ialah ciri yang kedua, okay. Yang kedua ketiga, tak ingat dah, okay. Okay, so apa pandangan cikgu, ha? Explore lah malam ni, okay. Jangan malam ni saja, explore lah juga. Dia jangan cikgu dah belajar malam, explore esok guna yang lain. Esok guna juga, lusa guna. Kalau boleh jadikan Edge sebagai browser nombor satu anda, okay. Cuma ramai kata Cik Fitri, kalau dah guna Edge boleh tak saya nak maksudnya saya nak kena delete ke Mozilla ke Chrome ke Opera? Tidak, okay. Dia free, dah free tu guna je lah cikgu, okay. Anda ada pilihan, okay. Okay. Alright, okay. Okay, ini ada satu soalan, okay. Adakah PDF yang bukan dengan Edge boleh guna fungsi re-allow juga, okay. Saya difahamkan tidak, so PDF dia dah lock dah punya tulisan dia kan, okay. Cuma cikgu mungkin boleh copy PDF, masukkan dekat dalam barang kat dalam Word, dan paste dekat Word, dan dalam Word ada ciri re-allow juga. Okay, okay cikgu. Alright, okay. So jadi mari kita lihat ciri seterusnya, iaitu Math Solver. Okay, Math Solver ni saya dia masih lagi peringkat beta testing. Saya nak tunjuk kebolehan apa boleh buat Math Solver ni saja, okay. Alright, kita lihat panduan diberikan oleh Microsoft sendiri. Okay, Microsoft sendiri. Okay. Okay, sekejap ya. Okay, kita pergi balik ke asyik masih Arab ni. Lapor kan? Okay. Okay, ini menarik untuk cikgu matematik dan pelajar matematik. Okay. Okay, apapun cari ellipses. Ellipses apa? Tiga titik atas ni. Okay. Okay, dia dekat sini tak ada math solver cikgu. Math solver tidak ada. Bagaimana? Anda pergilah ke More Tool, bawah tu, More Tool. Okay, dan ada Math Solver. Saya ulang balik, saya tahu mesti ramai minta CVT ulang balik. Adan tak sempat, okay. Ingat nasi Arab lagi, okay. Atas ni, belah kanan tu ada tiga titik, ellipsis, okay. Buka menu dia dan cari More Tools. Okay, More Tool dan ada Math Solver. Okay, ada Math Solver. Apa boleh dibuat dengan Math Solver ini, tuan-tuan puan-puan main, kita lihat, okay. Learn to solve math problem. Okay. Help math server help you to solve math problem with step-by-step explanation. Okay. Tekan next. Okay. So, di atas ni contohnya. Ada algebra, trigonometri dan sebagainya. Calculus, quadratic equation. Okay. So, apa dia buat? Anda boleh highlightkan. Okay. Math server, matematik tu. Kita lihat sini ya. Kita lihat preview. Learn. Okay, dia masih preview. Okay, learn more. Okay. Apa boleh dibuat? Okay. So, saya tak nak masuk mendalam, tapi anda boleh baca, tekan learn more bawah tu dan boleh baca apa dilakukan. Okay. So, mari kita lihat select math problem. Okay, ini. Okay, dekat di kanan ini. Contohnya, nampak dia highlightkan equation itu. Okay. Okey, contohnya saya bukan cikgu Mac. Apa pandangan? Apa cara, oh dia ada mouse keyboard. Okey. Saya ni sangat baru masih preview cikgu. So cadangan saya terutama kalau ada cikgu matematik
dah boleh expose ni. Tapi kesimpulannya, Edge punya mesh solver ini boleh tolong selesaikan cara apa ni, equation math. Sebab sekarang PDPR, khusus PDPR, kadang-kadang kita nak tunjuk cara nak buat satu cara gerak kerja tu susah, okay, secara online. So mesh solver ni membantu, okay, alright, okay, membantu dan juga boleh membantu pelajar melihat step by step dan juga boleh search laman web yang berkaitan apa mesh yang nak dikongsikan, nak cari penyelesaiannya itu, okay. So ada math problem sini, anda boleh type di sini. Alright, okay. Baik, saya stop sini. Saya minta maaf saya tak dapat masuk mendalam, tapi saya nak maklumkan wujudnya. Kat mana ni? Dekat sini, dekat ellipsis. Cari dekat more tool, tekan pada math solver. Okay, math solver. Okay, baik, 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 baik. Okay, so mari kita lihat pula. Okay, kita ada apa ni? Okay, Cikgu Allen. Tahniah buat pengajar satu. Salam pendek Cikgu. Okay, SK Putra Utama. Okay, terima kasih Cikgu Allen. Okay, hiasi diri, hiasi peribadi guru. Betul-betul Cikgu. Okay, alright, okay. Ni Cikgu Ros Milena ajak math solver menarik. Okay, explore Cikgu. Jangan tak explore. Okay, alright. Okay, so mari kita lihat ciri seterusnya pula. Apa lagi kita ada? Okay, ni yang ramai tanya tadi ya. Iaitu berkaitan dengan PDF. Okay, PDF. Okay, baik. So jadi selama ni, okay, PDF-nya, okay, jom ya. Okay, PDF kita boleh buka dengan browser lain pun boleh buka PDF, betul? Okay, tapi kelebihan buka PDF melalui Edge, okay, mari kita buka, saya buka satu, saya buka, okay, ni, saya punya artikel ni, PDF ni. Okay, alright. So bila kita buka, okay, abaikan tajuk dia, okay, tak faham tak apa, yang penting lihat je, okay, lihat dia punya, kalau anda faham lagi bagus, okay. Kita lihat apa boleh, pertama sekali, okay, ini dalam Edge juga, dalam Microsoft Edge, okay. Pertama anda ada pilihan untuk nak zoom in atau zoom out, okay, zoom in atau zoom out. Saya yakin dalam urusan harian kita banyak guna PDF kan, sama ada sebagai guru, sebagai seorang pelajar, dalam urusan kerja harian, okay, sebagainya. Okay, yang bestnya ialah, okay, anda juga boleh full screen, okay, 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 dan saya nak terus pergi ke, nampak ni, ha, nampak ni apa ni, ha, ni ada tip pen ni, okay, ha, kita besarkan balik, okay, ada tip pen, okay, dan anda boleh pilih, okay, pen apa anda nak, katakanlah nak tulis apa-apa, okay. Dan anda, okay, saya tengah ni pen surface saya ni, okay, saya boleh tuliskan. Alright, okay, nampak tu? Oh, best ni, tukar warna pula. Okay, warna lain pula, warna merah pula. Okay, okay, terpulang lah, anda nak tulis apa pun, okay. Dan bestnya, okay, Edge ni terbalikkan boleh padam. Okay, kalau pen surface ni, okay, pen surface ni, sekejap lah dulu. Okay, kalau dengan pen surface, okay, pen surface bestnya ni, okay, di ni mata pen dia boleh tulis kan, tapi bila anda terbalikkan kat belakang ni menjadi sebagai satu pemadam, macam pensel kita kat sekolah dulu kan, ada dia punya mata pensel di hujungnya adalah pemadam. Saya padam lah, okay, sekejap ya, okay, saya padam dia, okay, saya terbalikkan, padam butuh je. Tapi kalau lah anda ada pen yang bukan surface, anda nak padam, anda boleh guna pemadam kat sini. Dan satu lagi, actually yang paling best sebenarnya ialah bestnya, okay, okay, kita boleh highlight, okay, nampak highlighter, ya, okay, highlighter, ada beberapa warna highlighter, boleh pilih nak highlighter tebal mana, okay, okay, so untuk kita highlight, okay, contohnya saya nak highlight sini, highlight, jangan tak highlight kan cikgu, okay, okay, contohlah nak highlight benda penting, yang ni penting, apa lagi penting, okay, kalau kita kod pula, okay, kalau warna kuning ni mungkin nama department, warna merah nama, warna hijau nama universiti, okay, warna rose ni pula nama dia punya isi penting, okey. Dia sensitifnya, okey. Kemudian sekejap, saya highlight ni penting, okey, apa lagi penting? Okey, mungkin ada penting masuk biru masuk kita, anda pilih maksudnya color setiap warna ni untuk apa, dan anda boleh pilih size dia, okey. Boleh pilih size dia, okey. Ni penting, ni penting, ni penting. Pernah cikgu masa sekolah dulu, masa anda sekolah dulu kan, ialah kan dulu kita guna highlighter sebenar, nak highlight benda penting. Lain-lain kali, semua penting. Kan?
Semua ada warna macam hak mana pentingnya kan? Sebab apa? Sebab semua kita highlight. Ha, ni kadang-kadang dilema highlighter namanya. Okey, cikgu, dilema highlighter. Cuba tengok buku murid-murid anda. Ada tak yang murid rajin dan biasanya kan? Semua ada highlight. Lelah kali hak mana? Yang penting semua penting. Okey. Alright, okey kita bes. So, dan anda boleh padam. Ha, boleh padam. Nampak ni saya terbalikkan pen saya padam macam ni je, okey. Kalau menggunakan surface pen, okey. Dan satu lagi anda boleh print. Nak print PDF tadi, okey. Termasuk yang anda highlight. Ha, ni menariknya. Anda boleh print termasuk yang anda highlight. Okey. Dan anda boleh print sebagai PDF ataupun nak print ke OneNote. Boleh send ke OneNote ataupun boleh print dalam printer yang ada di rumah anda. Okey. Alright. Okey. Okey. Siapa macam nak buang printing cancel. Okey. Dan anda boleh save juga. Bila anda save bermaksud, okey. Bila anda save, anda akan save yang anda dah tulis dan dah highlight. Okay, dia tidak akan override yang original. Ha, dia tidak akan override yang original. Okay, bermaksud yang original tetap kekal di sini. Okay, kemudian anda boleh save as. Okay, okay. Alright. Okay, so jadi kesimpulannya inilah ciri PDF melalui. Yang minta maaf cikgu, saya tersilap. Kalau anda nak save yang original, kena tekan yang ada pen ni. Okay, anda save as. Okay, save as. Alright. Okay, so mesti ramai CVT buka lah boleh nasi Arab. Okay. Okay, so tuan-tuan dan puan, kita telah explore beberapa ciri-ciri yang ada dalam Microsoft ni. Okay. Sekejap lagi saya akan tunjukkan bagaimana kita boleh sync dengan handphone kita. Okay. Sync handphone kita. Tapi saya nak bagi something yang ramai orang tengah duk tunggu, iaitu apa? Iaitu mungkin link kepada untuk sijil pada malam ini. Link untuk apa? Link untuk sijil. Okay. Okay. So ini adalah link untuk sijil. Okay. Anda boleh scan dengan QR code scanner. QR code tu. Okay. Saya beri masa sekejap untuk anda scan kan. Okay. Dan tapi jangan lepas scan, lepas isi ni keluar. Kita ada masa sikit lagi tu. Saya nak demonstrasi apabila kita menggunakan handphone, app Edge dalam handphone kita. Okay. Sekejap. Okay. Habis tu cikgu tengok scan ya. Okay, silakan cikgu. Tengok scan ya cikgu. Okay, dan apa cikgu, saya minta cikgu boleh tolong juga tulis juga dekat ruangan komen. Okay. Di kalangan semua ciri tadi, collection, apa lagi? PDF, read aloud, okay. Math solver, okay. Yang mana yang cikgu paling berminat? Okay, yang mana cikgu paling berminat? Okay, baik, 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 okay. Okay, sekarang ni saya nak share, okay. Saya nak share pula, okay. Iaitu dalam phone, okay. Dalam phone, ya. Dalam phone, sekejap cikgu, ya. Okey, jadi ini adalah phone saya cikgu, ya. Ini adalah phone saya, okey. Okey, nampak tu. Inilah phone saya, okey. Alright. Sekejap saya nak tukar punya background dia. Okey, inilah phone saya. Nak boleh saya gerakkan phone saya. Saya guna phone apa ni? Huawei P30 Pro, Huawei P30 Pro, okey. So sekarang saya tengah alright. So saya swipe. Okay. Di mana ni? Ha, nampak ni. Nampak ni Edge saya ni. Okay, nampak Edge saya sini. Okay. Saya buka Edge. Okay. Mana pula ni? Okay. Alright. Sekejap ya. Okay, pertama sekali, pasal tak? Okay,
anda boleh pilih akaun mana yang anda nak. So anda boleh ada banyak akaun, okey, anda boleh tambah akaun-akaun anda, okey. Okey, tadi saya guna akaun MV3M Syukri, okey. Outlook saya kan. Okey, sekejap ya. Saya nak delete dulu yang dah ada ni. Okey. Okey. Baik. Okey, ingat tadi collection saya. Kan, collection ada collection apa? Nasi Arab kan cikgu kan? Okey. Jadi okey. Kat collection si Arab ni, okey. Di mana collection? Kalau guna phone saya ni, collection ada tiga titik ellipse dekat bawah tu. Okey, nampak tu keluar tu dan ada collection. Okey. Alright. Jangan dia ambil masa sikit loading. Okey, nampak collection nasi Arab tadi tu. New collection tadi tu. Ha, ni semua collection nasi Arab. Dia keluar sebiji kat dalam saya punya surface saya punya collection tadi. Okey. Tolak cikgu. Kita lihat balik ah. Okey, mari kita lihat collection surface saya. Okey, sekejap ya. Okey, ini adalah surface saya punya collection. Okey, kita lihat balik ya cikgu. Nampak tak si Arab tadi kan? Okey. Collection ni kan? Okey. Okey, ini ialah collection dalam saya punya phone saya. Sama kan? So apa yang saya dah save kat dalam phone saya, okey. Dia akan keluar balik entah. Akan keluar balik dekat dalam entah apa yang saya save dalam collection laptop saya akan keluar dalam collection dalam phone saya. Okey. So ini kadang-kadang kita ialah kita pergi setengah tempat tu kita ada masa kita buat handphone saja kan. Okay, so kita boleh access balik collection yang sama. Dan menariknya berbagai ciri-ciri yang ada dekat dalam dalam okay, dalam saya punya Edge di laptop ada balik kat dalam browser dalam Edge dalam handphone saya. Okay. Okay, so inilah okay. Inilah sekejap. Kita tutup dulu lama web semua ni. Okey. Okey, jadi inilah saya punya phone saya punya surface ya dalam saya punya phone saya. Okey, so kita tutup phone saya sekarang ni. Okey, jadi kepada anda yang mungkin masih nak mahukan link kepada pautan, okey. Pautan untuk webinar untuk minta maaf untuk borang untuk form bagi SPL KPM 2 mata kredit dan juga e-sijil boleh isikan di form ini. Okey. Ni Cik Radhi ya. Ni ada link ni. Ada link ni. Okey. Okey. Baik. Satu lagi. Kena dapat markah 80%. Kalau tak dapat buat lagi sekali. Jangan risau. Buat lagi sekali. Okey. Buat lagi sekali. Baik. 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 Okey. So mari kita lihat lagi. Okey. Jadi saya nak perkenalkan semula yang anda lihat pada malam ini cikgu saya menggunakan Microsoft Surface. So kalau anda berminat nak dapatkan, nak tahu info tentang Surface, okay, anda boleh hubungi saya di 0133757371. Okay. Untuk pertama anda Surface ni ialah laptop 2-in-1, tablet dan juga laptop. Yang mana kalau dalam keadaan lain, brand lain anda kena beli satu laptop dan satu tablet dengan pen. Ini semua all-in-one. Kita ada Surface Pro 8 akan datang tak lama lagi. Surface Laptop 4, kita ada Surface Laptop Studio, Surface Go 3, Go 2. Okay. So jangan risau. Okay. Anda boleh rujuk di nombor yang tertera di bawah ini. Okay, cikgu. Okey, dan saya juga nak perkenalkan, okey, insya-Allah webinar yang akan dijalankan lepas ini pula oleh saya juga iaitu Design Ideas for PowerPoint. Ha, ni PowerPoint pula cikgu, okey. Kita akan saya akan menjalankan webinar ini pada hari Isnin 21 Februari jam 9 malam, okey. Isnin 21 Februari jam 9 malam, okey, di YouTube ataupun FB Modern Classroom Experience, okey. Design Ideas for PowerPoint, okay. Segarkan kembali ilmu pukau penonton, okay, melalui slide persembahan PowerPoint 365, okay. Bukan nak ajar cara nak buat slide semata-mata, tapi nak tengok macam mana nak jadi slide anda tu cantik, menarik, terpikat,
okey, kebabom, okey, memang dan yang penting memukau penonton atau pelajar anda. Sama ada slide anda buat untuk tujuan persembahan dalam kelas, di dewan ataupun online menggunakan apa Teams atau menggunakan Zoom, menggunakan online ya, online, okey. Okey, so insya-Allah, okey. Dan sebenarnya terima kasih lagi sekali kepada pihak terbabit telah membantu menyiapkan webinar ini, H4Ed, anjuran AR EduTech, okey, tajaan Microsoft dan kerjasama Kementerian Pendidikan Malaysia, SSTP JPN Selangor, melalui Modern Classroom Experience Program dengan sokongan Digital Classroom, okey. Okey, jadi tuan-tuan dan puan, okey, mari kita lihat lagi beberapa komen-komen sebelum kita. Saya minta maaf kalau tak sempat menyusun semua komen, okey. Okey, saya satu komen menarik ni. Lepas ni boleh bimbing anak siapkan kerja rumah math, okey. Kat mana? Dekat Math Solver. Cikgu, dekat mana? Math Solver. Kat mana Math Solver? Saya nak tunjuk sekali. Saya tak pasti nak tunjuk sekali. Okey. Nak tunjuk sekali kat mana Math Solver kita ni? Alright, sekejap ya. Okey, di sini ellipsis ni, okey. Dan carilah more tool, okey. So Messover di sini. So kesimpulannya tuan-tuan perempuan, okay, kesimpulannya dan untuk bantu anda menjawab soalan dalam untuk dapatkan CJ dan jam kredit, okay. Buka H ni paling penting ni, kat atas ni, tiga titik ni. Anda explore. Ha, ada banyak ciri saya tak sempat nak explain. Ha. Ada app, ha, boleh download, okay. Ada history, okay. Web capture, memang saya suka sangat web capture ni kan. Web capture kita boleh apa? Kita boleh screen capture, screen capture sama ada keseluruhan ataupun sebahagiannya, okey. Kita boleh copy dan kita boleh paste balik dekat tempat yang lain, okey. Dan jangan lupa collection tadi, collection apa paling seronok ni, paling best ni. Kita boleh share collection, ingat tadi, okey, saya ambil collection yang lain pula, okey. Kita boleh share collection, tekan tiga titik atas ni, boleh share ke Excel, OneNote, Word ataupun Pinterest, okey. Anda boleh juga tuliskan nota, ada ruangan nota, okey, anda boleh pinkan collection ini untuk berada di tempat yang paling atas, okey. Okey, so inilah kesimpulannya tentang kelebihan Microsoft Edge, bukan sekadar browser tetapi satu browser yang multifunctional. Okey, so kita lihat lagi komen-komen yang lain, okey. Masa aku dah jenuh screenshot soalan PDF sebab penting, hanya dapat ilmu baru. Betul-betul, yang penting kalau pelajar macam ni ya, kalau pelajar screenshot tu maksudnya dia nak belajar kan, dia nak belajar, dia bagi tumpuan, betul? Okay, so kita ada Ustazah Leza, sangat menarik, terima kasih. Okay, Majlin Nyala, selamat malam, terima kasih. Okay, so saya minta maaf tak sempat nak bacakan semua, tapi ni best ni, jentik otak. Oh, okay, is always H is the best. Ah, boleh agak siapa ni, rasa ni cikgu dekat Johor ni, betul tak, kat Pasir Gudang ni, okay. Is always H is the best, kata silap saya lah, okay. Kemudian, okay, Sharon Vijaya Balakrishna, will be interesting if you can use it for English. Yes, you can use for English, especially for the read aloud function, okay. So banyak sangat komen-komen, saya minta maaf tak sempat nak baca semua komen. Dan jangan lupa tuan-tuan perempuan ya, tolong share dan juga tolong sangat, tolong like dan subscribe ya Modern Classroom Experience di YouTube dan juga di Facebook. Okay, like dan subscribe Modern Classroom Experience di YouTube dan juga di Facebook. Okay, baik. Okay, Cik Uzani, terima kasih. Alhamdulillah banyak baru. Alhamdulillah. Okay, saya doakan anda semua mendapat manfaat sebaiknya daripada bengkel pada malam ini. Dan yang paling penting, download Edge, gunakanlah Edge, okey. Jangan lupa cikgu, okey. Kalau berminat service, hubungi saya ataupun rakan-rakan ejen di bawah AR EduTech. Okey, baik tuan-tuan puan-puan sekalian, okey. Kita lihat apa lagi ya. Ini dah sampai di penghujung ya, di penghujung slide saya, penghujung program kita. Mungkin ada nak tahu lagi, tak sempat tadi nak dapatkan apa, sebetulnya jangan lupa hari Isnin nanti ya, 9 malam, Design Ideas for PowerPoint with CBM, okey. Dan juga tentang webinar ini, saya akan anjurkan lagi sekali webinar sama H4Ed, okey, pada 4 hari bulan Mac, Jumaat malam, tetapi dalam bahasa Inggeris. InsyaAllah 4 hari bulan Mac, bengkel yang sama di Modern Classroom Experience juga, tetapi dalam bahasa Inggeris. Tolong wawar kepada rakan-rakan anda. InsyaAllah Inggeris biasa-biasa je, cikgu, okey. InsyaAllah semua boleh faham, okey. Dia campur-campur sikit dengan BM, okey. Alright, okey. Sekejap, satu ni menarik ni. Komen Cikgu Muhammad Sanubidin. Saya memang dah guna Edge sejak diperkenalkan, tapi tak tahu lah sangat banyak fungsi menarik. Betul lah. Sebenarnya tak tahu kan? Belum cuba, belum tahu kan? Belum kenal apa?
tak kenal tak cinta, dah kenal tiap-tiap hari guna HK cikgu. Okey, so kepada yang okey, jadi kepada yang nak slide, minta maaf nak link, ni link dia, okey, saya akan tekan di sini, okey. So kita sampai di sini sahaja tuan-tuan puan-puan. Terima kasih atas penglibatan anda, okey. Saya mengharapkan anda mendapat manfaat, okey, kongsikan ilmu-ilmu ini kepada rakan-rakan, kawan-kawan, adik-beradik, kepada pasangan, kepada anak-anak, kepada ibu bapa, okey. Semoga kebaikan dan juga ilmu sampai kepada mereka semua, dan saya mohon maaf atas kekurangan, kesilapan, okey, daripada saya mengendalikan sesi pada malam ini, okey. Dan terima kasih kepada AR EduTech khususnya Cikgu Aman atas menyokong. Terima kasih Microsoft atas tajaan. Terima kasih kepada SSTP, JPN Selangor, okey, kerjasama, okey. Terima kasih kepada semua penonton sama ada yang ikut melalui YouTube, melalui Facebook, yang ikut secara ulangan selepas ini, okey. Dan juga kepada mereka yang mempromosi webinar pada malam ini, yang belum tolong share, okey. Terima kasih. Dan terima kasih juga kepada rakan-rakan pengguna-pengguna surfing yang banyak bagi inspirasi dan ilmu untuk saya jalankan bengkel pada malam ini juga, okey. Alright. Okey, dah dapat link, dapat link dah. Ya, dapat link dah, okey. Okey, baik. Jadi sekian sahaja, okey. Kita jumpa lagi pula, okey, jumpa lagi pada hari Isnin nanti dalam bengkel berkaitan dengan PowerPoint, okey, bengkel berkaitan dengan PowerPoint pula, okey. Jadi sekian saja dari saya, okey. Jangan lupa isikan link yang diberikan tadi itu untuk anda dapatkan mata kredit dan juga dapatkan apa ni, e-sijil. Sijil tu ambil masa sikit cikgu, janganlah minta esok, mungkin dalam sebulan, sebulan, cikgu, ya. Okey, sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk sini lagi. Okey. Tengoklah surface. Okey, cikgu. Alright. Okey. So, selamat malam. Selamat berehat semua. Okey. Dan selamat berhujung minggu. Okey. Dan kita doakan kita semua dirahmati Allah. Okey. Dan saya rasa kita akhiri dengan satu doa yang ringkas. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mabarik lana fi Rajab wa Syaban wa balikna Ramadan. Allah mabarik lana fi Rajab wa Syaban wa balikna Ramadan. Semoga Allah rahmati kita di bulan Rajab dan bulan Syaban dan sampaikan kita ke bulan Ramadan nanti. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Good night.